kita berjumpa lagi. Okey, nama projek di depan ini ialah merupakan projek parking system use voice sensor. Projek ini boleh diaplikasikan pada tempat parking dan hanya orang-orang tertentu sahaja boleh menggunakan parking. Kebiasaan diaplikasikan tempat orang yang okey. Penerian yang digunakan ialah microcontroller Arduino Nano, RFID sebagai pengesah identiti, voice sensor sebagai rakaman suara untuk membuka servo dan ultrasonic sebagai mengukur jarak kereta, dan alam akan berbunyi jika ada jarak-jarak tertentu. Jom kita lihat cara penggunaannya. Okey, pertama sekali user perlu touch card RFID untuk mengesahkan identiti mereka. User perlu menggunakan voice sensor untuk membuka gate. On. Sudah dibuka, kereta akan memasuki dan ultrasonic akan mengesan jarak dan alam akan berbunyi sehingga jarak yang sesuai, alam akan mati. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.